So pada petang ni lebih kurang jam 4.45 lah, sebuah kedai emas di Pasaraya NSK telah disamun oleh 6 orang lelaki India lah. Jadi suspek lelaki India, dan apabila mereka samun, dia keluar telah bertembung dengan sepasukan daripada kontingen Selangor, Jabatan Siasatan Jenayah Selangor. Sebab dia lebih dekat lah masa tu dalam operasi kita, dia lebih dekat. So kita dapat yang mereka pergi ke situ sebab adalah atas maklumat orang ramai, di mana mengatakan bahawa maklumat orang ramai dikatakan bahawa ada kereta berlega-lega di kawasan Pasaraya NSK. So Pasaraya NSK ni pernah kena samun dulu. Jadi oleh kerana itu maklumat mengatakan bahawa ada lelaki yang mencurigai di kawasan Pasaraya NSK ni. Jadi pasukan daripada D9 JSJ Selangor, dia dekat di sini, telah terus pergi ke tempat kenaan. Walau macam mana pun pasukan daripada KL pun on the way lah nak pergi tempat sana. Walaupun telah bertembung, berlakunya tembak-menembak di antara mereka, dan dapati bahawa 5 penjenayah telah ditumpas dan satu telah dapat ditangkap. 5 penjenayah telah tumpas, yang itu meninggal dunia di tempat kejadian, dan satu telah ditangkap. Dan 4 penjenayah itu mati di Pasaraya ini, manakala satu adalah 400 meter daripada Pasaraya ini setelah berlakunya kejar-menjar. So dalam tembak-menembak itu, mereka telah menggunakan 2 pucuk senjata api. Telah menyupai 2 pucuk senjata api, jenisnya dalam siasatan, dan satu bilah kapak dan satu bilah parang. Jadi mereka ni apa nama, telah menembak pihak-pihak polis semasa bertembung itu, dan pihak polis dalam mempertahankan diri dan juga mencegah daripada berlaku yang lain, keselamatan orang ramai, telah berlakunya tembak-menembak dan dapat menembak mati 4 penjenayah di tempat kejadian dan satu penjenayah 400 meter dari tempat ini apabila hasil kejar-menjar. Pihak kita telah dapat merampas 2 buah kereta, iaitu satu kereta Mercedes dan satu kereta Myvi, yang mana dipercayai digunakan oleh suspek penjenayah yang pernah ada.